Ramai orang yang pelik. Kenapa you suka tengok cerita Tamil lah? Tak ada cerita lain ke? Lepas tu orang judge aku like, wail, Tamil best ke? Sebab korang asyik-asyik ditontonkan dengan video-video seperti ada orang paling pisang, lepas tu pisang tu boleh membunuh orang tu ya. Like terus menghiris-hiris. Dia CGI yang teruk gila dalam video TikTok. And I memang mengakui benda tu. Tapi korang jangan silap tau. Kadang-kadang benda yang ditunjukkan dekat dalam TikTok tu adalah drama series. Jadi drama series dekat sana, CGI semua memang teruk gila. Korang jangan tengok. Ada cerita-cerita yang sangat best, tapi korang kena tengok filem dia. Contoh macam drama series Melayu kan, kalau orang tengok, memanglah kau asyik dapat mak mentua tu asyik marah je dengan menantu tu kan. Antara pelakon-pelakon yang korang kena kenal dalam cerita Tamil ni adalah yang first kali Sivaji Ganesan ni, dululah, dulu-dulu punya. Lepas tu Rajinikanth. Rajinikanth ni memang legend lah. Like Shah Rukh Khan pun memang hormat Rajinikanth ni. Lepas tu Surya. Lepas tu Vikram. Banyak lagi lah Prabhu Deva. Dan antara heroin-heroin Tamil pula, korang mungkin boleh tengok Anushka Shetty. Lepas tu cerita Jyotika. Jyotika dengan Surya ni pasangan. Tapi diorang dua-dua cerita diorang sangat best. Jadi why? Kenapa saya suka tengok cerita Tamil? Sebab yang first kali hero dia lah. Sebab apa? Sebab hero dia tak pernah kalah, babe. Kalau hero dia berjalan je, terbang habis pasir-pasir kat tepi tu. Orang kata memang, kalau kau datang 100 orang pun, 100 orang menyerang hero Tamil, hero Tamil masih berdiri dengan gagahnya. Tapi tak boleh dinafikan lah dan ia tu sangat melebih-lebih. Tapi nak buat macam mana dah, aku suka. Takkanlah aku asyik nak tengok cerita yang reality. Asyik-asyik lawan je kalah. Habis aku tengok kat YouTube. Jadi untuk cerita-cerita yang luar sikit daripada kotak ni, tengoklah filem. Macam tu. Yang kedua, cerita Tamil ni, dia lebih mengangkat moral-moral isu tau dekat dalam masyarakat. Maksudnya, banyak filem-filem diorang yang memang mengkritik kerajaan, banyak filem-filem memang mengangkat daripada segi gangguan seksual, jurang kemiskinan antara miskin dan kaya. Lepas tu ada juga yang memang mengangkat isu-isu pendidikan. I paling suka tengok cerita filem yang memang mengangkat isu pendidikan. Sebab, seperti yang korang tahu, India mempunyai masalah di mana pendidikan diorang tu sangatlah low lah sebab diorang miskin kan. Tak boleh nak afford untuk education. Jadi bila diorang cerita tentang pendidikan ni memang A+ lah. Memang korang memang boleh enjoy lah cerita tu. Lepas tu bila diorang cerita pasal politik, kalau hero dia tu orang jahat betul. Kau jangan percaya. Seperti kita tengok cerita Hindi lah kan, cerita Bollywood. Diorang ada tarian dan apa lagu yang sangat rancak dan sebagainya. Dekat dalam cerita Tamil pun ada. Jadi pernah satu time tu yang producer India ni macam nak buat kelainan lah. Diorang tak nak dah perempuan apa macam pujuk joget, ada lagu setiap kali 10 minit je lagu. Diorang tak nak dah buat macam tu. Sekarang diorang tak ada lagu dengan tarian. Kau tahu tak orang dekat sana like basically macam menentang gila-gila. Like diorang tak setuju dengan benda tu. No. We want back our song and dance. Semua benda kan. Diorang memang tak setuju ya dengan benda-benda macam tu. Jadi banyak keindahan cerita Tamil ni yang korang kena gali sendiri. Korang kena cari sendiri. Sebab kalau korang pergi tengok kat video TikTok saja, itu tak melambangkan cerita Tamil langsung. Langsung tidak. Sebab apa tau? Sebab kita ada cerita Bahubali. Bahubali tu like one of the best cerita Tamil yang wujud. Dilakonkan oleh Prabhas. CGI okay, storyline okay, pelakon dia, I mean like perempuan tu lah. Lelaki tu okay lah sikit. Tapi I mean like perempuan tu lagi. I don't know why. Jadi cantik sangat. Anushka Shetty, I'm your fan. Jadi itu sahaja kenapa I suka tengok cerita Tamil. Jadi bye. Assalamualaikum.